Okay, yang kita kat mana? Kita sekarang dekat SUPERPARK. I mean, okay. So let's have it. Welcome to SUPERPARK. Hello guys, welcome back to our channel. Welcome to SUPERPARK Malaysia, antara indoor theme park yang very exciting di tengah-tengah bandar Kuala Lumpur. Hey, Bipu. Bipu tadi. Membantu. Yay. During Chinese New Year ni, kita orang hanya bercuti di Kuala Lumpur saja. Sebab kita orang tahu dekat luar sana tentunya jam teruk. So, why not do something yang fun dan adventurous? Mana lagi kalau bukan di sini? Yes. Banyak betul pilihan game-game dekat sini. Bukan hanya untuk kanak-kanak tau. Juga untuk orang dewasa. Jom tengok game-game yang kita orang main. Okay, now your turn. Oh no! Gulayang! Wah, kita can see you from there. There? Huh? Nampak? Yeah, I saw you climbing just now. Sejiri yang ada ni. Oh, merah tu. Langsung kepala aku. Punyalah over excited main game tadi. Akhirnya accident juga. Tapi it did not stop us from having fun. So, kita orang continue dengan game-game yang lain. Woohoo! Lepas kakak ni bagi instruction, kita orang pun proceed dengan permainan baseball. Siapa yang nak asah bakat diorang main baseball, boleh try dekat sini. Jom kita tengok macam mana kita orang main. Tengok dekat.
Oh yeah, before I forget, did I mention that staff-staff dekat sini are very attentive and very friendly? Diorang bukan setakat banyak bagi information tentang permainan dan game-game yang ada dekat sini, tapi diorang juga amat responsif dan memberi perhatian segera kepada mana-mana peserta yang cedera. Contohnya dalam insiden tadi. Ha, cuba tengok, ada gaya tak? Home run! Woo! Masa ni kita orang main game baling bola dekat dinding. Dia adalah rules dia bagi. Tapi kita orang langsung tak ikut rules tu. Kelangkabut gila kita orang main. Cuba korang tengok. Tapi masa ni lah paling best, sebab masa kelangkabut ni lah kita orang sangat happy dan ceria, sambil gelak-gelak ketawa. Time untuk semua orang main loncat-loncat. Kat mana lagi kalau tak main dekat trampolin? Best gila tau. Okay, masa ni aku tengah get myself ready untuk buat satu benda yang dah lama aku tak buat. Aku kena get ready myself to be harness. Okay, jom tengok apa buat. Kalau korang nak tahu, the last time aku walkan ni was about 14 years ago. Masa tu dekat Camp 5 Wan Utama. You.
kali ni aku kena buat dua kali. Tadi yang first time memang aku boleh buat. The second time ni family aku yang pilih. So by hook by crook aku kena naik juga. Masa ni juga diorang ada some sort of competition. Kalau korang boleh beat the time, tak salah aku masa tu 14 saat, korang boleh menang hadiah berbentuk wang tunai. Tapi obviously lah masa aku lebih pada 14 saat. Tapi aku sangat-sangat enjoy time ni. Woohoo! Lepas buat aktiviti yang hardcore tadi, kita decide nak buat aktiviti yang ringan-ringan sikit. Kita orang main basketball pula. Cuba tengok skill abang baju hitam ni. Dah macam skill Michael Jordan pula. Dekat luar je gelanggang basketball tu, ada satu competition cup stacking. So, kita orang try our luck, nak tengok boleh tak kita beat the time. Nampaknya tak ada luck lah kali ni. Tapi it's all for fun. Tak penat berdiri, kita orang main game duduk pula. Kali ni kita main game bola duduk. Game ni pun best juga tau. Nampak macam senang, tapi sebenarnya bila duduk lagi susah nak control, lagi susah lah nak score. Okay, dua sama kan? Okay, one all. One all lah tadi dua sama, okay. One, two, siapa pun ni aku menang. One, two, three. Oi. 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 Dekat sini juga ada satu mesin yang boleh time kita punya body reflex. We try to catch the thing from falling. Tengok berapa cepat korang boleh tangkap benda tu. Ke sebenarnya ada teknik yang lebih baik untuk kita cuba? Cuba korang komen dekat bawah. Overall, tempat ni best gila oi. Orang boleh habiskan masa dengan family dengan kawan-kawan untuk melakukan aktiviti riadah sambil-sambil kita having fun dekat sini. Okeylah, kita orang pun dah penat ni. Main bola pun dah main duduk-duduk je. Thank you for watching our video today.
Hope that you like our video. If you did, don't forget to like, share and subscribe. See you all in our next video. Okay, bye.